Nurul Izzah Anwar, salah seorang pimpinan wanita paling terkenal di Malaysia dan menjadi antara pimpinan pelapis politik negara sejak bapanya, Anwar Ibrahim, dipecat suatu ketika dahulu. Jom kita kenali siapa Nurul Izzah dan perjuangannya di dalam arena politik. Nurul Izzah binti Anwar lahir pada 19 November 1980 di Kuala Lumpur. Beliau merupakan anak sulung daripada 6 beradik kepada Anwar Ibrahim dan ibunya Wan Azizah Wan Ismail. Izzah bersekolah rendah di Sekolah Kebangsaan Bukit Damansara, kemudian menyambung pendidikan menengah di Sekolah Menengah Perempuan Asunta. Beliau menamatkan pengajian di peringkat sekolah menengah dengan mendapat keputusan cemerlang 8 aggregate dalam SPM pada tahun 1997. Kemudian Izzah menyambung pelajaran di Universiti Teknologi Petronas UTP dalam bidang kejuruteraan kimia. Kemudian beliau menukar tempat pengajian di Universiti Tenaga Nasional iaitu UNITEN dalam bidang kejuruteraan elektrik. Selepas berjaya menggenggam segulung ijazah dalam bidang kejuruteraan elektrik pada tahun 2004, Izzah menyambung pengajian di peringkat sarjana dalam bidang kajian Asia Tenggara dan hubungan antarabangsa di Universiti Johns Hopkins, Washington, US pada tahun 2007. Pada 2003, beliau telah berkahwin dan mempunyai dua orang cahaya mata iaitu Raja Nur Safiyah dan Raja Harith. Namun pada tahun 2015, perkahwinan mereka tidak dapat diselamatkan dan Izzah telah diceraikan dengan talak satu. Izzah juga amat meminati band Radiohead dan beliau pernah mengeluarkan kenyataan di dalam sebuah majalah menyatakan beliau akan membawa band Radiohead datang ke Malaysia jika dapat menakluk Putrajaya pada tahun 2013. Jom kita terjah dunia politik Nurul Izzah pula. Nurul Izzah memberanikan diri untuk terjun ke politik negara pada penghujung tahun 90-an selepas bapanya iaitu Anwar Ibrahim dipecat daripada jawatan Timbalan Perdana Menteri. Beliau amat aktif dalam gerakan reformasi 1998 sehingga digelar sebagai Puteri Reformasi atas sebab peranan dan kecantikannya ketika berusia 18 tahun. Cubaan pertamanya untuk menjadi ahli politik secara rasmi terkandas disebabkan Izzah masih lagi berstatus seorang pelajar di UNITEN pada tahun 2004. Pengaruh Izzah semakin berkembang selepas beliau menyertai Parti Keadilan Rakyat PKR dan telah dipilih untuk bertanding dalam PRU-12 di kawasan Parlimen Lembah Pantai menentang calon popular iaitu Datuk Seri Syarizat Abdul Jalil dalam pertembungan pilihan raya kali pertamanya pada 2008. Kemenangan dalam pilihan raya tersebut membuktikan sokongan orang ramai terutamanya pengundi Lembah Pantai telah merasmikan kemasukan Nurul Izzah ke dalam Parlimen Malaysia. Kerusi itu berjaya dipertahankan pada pilihan raya umum 2013 selepas Izzah berjaya menewaskan Raja Nong Chik Zainal Abidin. Pada pilihan raya umum 2018, Izzah telah bertanding bagi kerusi Parlimen Pematang Pauh yang sebelum ini disandang oleh ibu dan bapanya. Beliau telah memenangi kerusi tersebut mengatasi dua calon daripada Barisan Nasional dan PAS yang bertanding dengannya ketika itu. Pada tahun 2018 juga, Izzah mengumumkan keletakan jawatan sebagai Naib Presiden PKR serta pengerusi PKR Pulau Pinang dan beliau hanya mahu berkhidmat kepada rakyat sebagai Ahli Parlimen Pematang Pauh tanpa terikat dengan jawatan di dalam parti. Itu dia biodata dan sedikit pengenalan dunia politik Nurul Izzah. Apa pendapat anda berkenaan pemimpin wanita ini? Komen di bawah dan silakan like dan share MyCampus Radio. Jom berubah bersama.